Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai adik-adik yang saya sekalian. Beberapa hari yang lepas, cikgu telah kemukakan beberapa soalan ataupun 5 item dalam episod 3 dan cikgu yakin adik-adik dengan bersungguh-sungguh telah dapat menyelesaikan kelima-lima masalah itu insya-Allah. Dan sekarang cikgu akan bekalkan jawapan dan diharapkan semoga adik-adik dapat membandingkan jawapan adik-adik yang adik selesaikan dengan jawapan-jawapan yang cikgu berikan ini. Dan seterusnya, dengan daripada jawapan-jawapan itu, adik comparekan, adik bandingkan di antara jawapan adik-adik dengan jawapan cikgu dan adik cuba buat rating, kategorikan adik-adik duduk dalam kategori yang mana. Walau bagaimanapun, walaupun adik dapat kepuasan, dapat memuaskan ataupun tidak begitu memuaskan, ataupun genius, ataupun cemerlang, ataupun kepujian, adik-adik terus mengikuti program ini untuk mendapatkan ilmu-ilmu yang lebih hebat lagi dan menjadi genius dalam matematik bertaraf dunia, insya-Allah. Okey adik-adik, sekarang kita terus memberikan jawapan kepada kelima item itu dan kita mulakan dengan item yang pertama ataupun item yang ke-11 dalam episod yang ketiga ini, iaitu adik-adik diminta untuk mendapatkan jumlah semua nombor integer daripada 1 hingga 100. Jadi adik-adik, untuk mendapatkan jawapan ini, insya-Allah dengan izin Allah, dengan menggunakan fatwa yang cikgu nak beri ini, adik-adik akan dapat jawapan tu dalam masa beberapa minit sahaja. Dan kalau adik kira dengan cara biasa, cikgu pasti adik-adik akan menggunakan masa yang begitu lama dan tenaga yang begitu hebat, yang begitu dahsyat untuk mendapatkan jawapan-jawapan itu. Inilah kehebatan matematik yang cikgu nak ajarkan pada adik-adik semua. Jadi bagi yang pertama, untuk mendapatkan jumlah semua nombor integer daripada 1 hingga 100 contohnya, kita gunakan satu petua ataupun satu formula iaitu 1/2n dalam braket n plus 1. 1/2n dalam braket n campur 1, di mana n tu menggambarkan ataupun menggantikan nombor yang kita nak cari tadi, iaitu 100. Jadi n kita gantikan dengan 1 dalam braket 100 campur 1 jadi 101. Jadi apabila kita manipulate formula ini, 1/2 kali 100, 50, darab dengan 101 dan automatik akan mendapat jawapan 5050. Kalau adik susah nak mentally untuk mendapatkan jawapan itu, adik cuba tuliskan sikit di kertas, kira sikit, insya-Allah akan dapat dengan pantasnya juga secara spontan, insya-Allah. Itulah dia kehebatan matematik yang cikgu nak ajar pada adik-adik, dan adik-adik sebenarnya mesti belajar ilmu matematik ini untuk mendapatkan ajaiban dalam ilmu matematik bertaraf dunia, insya-Allah. Terima kasih. Okey adik-adik, seterusnya kita pergi kepada jawapan. Cikgu nak beri jawapan kepada item nombor 12, iaitu item yang kedua dalam episod yang ketiga ini, iaitu nama permainan ini ialah jumlahnya ialah 999 ataupun dalam bahasa Inggeris the sum is 999. Jadi nombor yang cikgu atur di sini, okey, dalam permainan ini adik-adik, cikgu aturkan nombor 1 sampai 9 berturutan, consecutively 1 hingga 9, dan kita dapati dalam permainan ini 3 tambah 6 tambah 9 menjadi 9. Nak menjadi 9 tapi tidak menjadi 9, jadi 8. Jadi oleh sebab itu adik-adik diminta untuk menyusun semula nombor-nombor ini supaya jumlahnya menjadi 999. Adik-adik, jika kita susun nombor ini mengikut turutan begini, iaitu 1, 2, 3 sampai 9, dan didapati apabila kita menjumlahkan, dia bukan dapat 999. Jadi adik-adik dicabar untuk menyusun semula nombor-nombor ini supaya jumlahnya 999. Dengan kata lain, kita keluarkan semua nombor-nombor ini dan cuba susun semula.
Jadi tentulah adik-adik buat cuba susun beberapa kali dengan kaedah trial and error. Cuba jaya. Dan cikgu yakin kalau adik-adik cuba dengan tidak menggunakan smart thinking ataupun creative thinking, adik-adik akan cuba sampai 10-20 kali pun tidak juga akan mendapat jawapan 999. Jadi dalam hal ini, jadi aktiviti ini mengajar adik-adik untuk berfikir secara smart, secara kreatif dan secara logik bagaimana nombor-nombor ini dapat diatur untuk mendapatkan jawapan 999. Jadi jawapannya ialah, cikgu beri di sini, kita kena tackle di rumah ratus dulu. Rumah ratus dulu, iaitu di rumah ratus ni kita susun nombor supaya menjadi 8. Supaya menjadi 8 dengan harapan kita mengambil satu daripada rumah puluh menjadi 9 di sini. Kita susun nombor 1, 3 ataupun 4 jadi 8 mungkin. Sebabnya kita mengharapkan kita nak kumpul semula satu daripada rumah puluh baru sini jadi 9. Okey, kalau kita bubuh nombor besar ada di sini nombor 8 dan kita nak tambah dua nombor lagi tidak logik sebab dia overflow, tidak jadi 9. Jadi nombor tu kita susun supaya jumlahnya menjadi 8 dengan harapan kita ambil satu daripada 50 dan tangkutkan sini menjadi 9. Perkara yang kedua yang difikirkan ialah rumah sar ataupun rumah unit ini, adik-adik aturkan 3 nombor supaya jumlahnya menjadi 9 di belakang. Ikutlah nombor apa-apa, 289 pun boleh. Sebab sini kita dah guna 134. Jadi sini 289 mungkin. Dan 3 nombor lagi yang tinggal tu secara automatik kita masukkan di rumah puluh di sini. Di mana-mana bertukar pun tidak apa. Contohnya, okey. Sekarang nombor 1, nombor 3 dan nombor 4. 8. Okey. Jadi habis itu. Sebab kita nak ambil satu sini, 1 tambah 1, 2, 5, 9. Ngam 9. Dan sekarang kita tackle rumah sar, iaitu jumlah jadi 9, itu mungkin 2, mungkin 8 dan mungkin 9. 2 campur 8, 10, 10 campur 9, 19. Nombor 3 lagi ni automatik, dia mana-mana pun kita boleh bubuh, tak ada masalah apa-apa dah. Jadi bila kita jumlahkan, jawapannya mutlak menjadi 999, insya-Allah dalam beberapa minit saja. Tapi kalau adik buat dengan cara trial and error, cuba tak berjaya, jadi adik-adik akan cuba sebanyak 50 kali, barangkali tak dapat lagi jawapan dia. Jadi alangkah cerdiknya genius kita berfikir dengan secara bagaimana untuk berfikir secara smart ataupun creative thinking bagi mendapatkan jawapan ini dalam masa beberapa minit sahaja, insya-Allah. Terima kasih. Okey, adik-adik, dalam item yang ke-13 ini, iaitu item yang ketiga dalam episod yang ketiga, permainannya bernama jumlah 900 ataupun the sum is 900. Jadi item ini, permainan ini serupa dengan yang pertama tadi, tapi ada sedikit perbezaan. Jadi kalau cikgu susun nombor itu berturutan daripada 1 sampai 9 seperti tadi juga, dia ini tidak akan menjadi 900. Contohnya 3 tambah 6, 9, 9, 18. Tidak menjadi sifar di sini. Jadi adik-adik dicabar ataupun diminta untuk menyusun semula nombor-nombor ini supaya jumlahnya menjadi 900. Kalau tadi 999, cikgu telah terangkan dah ataupun adik telah cuba. Sekarang jumlahnya menjadi exactly 900. Jadi kita reshufflekan balik nombor ni, kita nak susun semula. Jadi bila adik susun semula nombor ini seperti tadi juga dengan cara trial and error yang tidak berhikmah, jadi adik-adik akan mungkin 20 kali juga percubaan, mungkin belum tentu dapat 900. Jadi adik cubalah beberapa kali, tak ada mengapa, tidak apa, tetapi akhir sekali setelah beberapa kali percubaan dengan cara kaedah trial and error, adik-adik akan berfikir secara smartly, secara creatively dan secara geniusly bagaimana cara kita nak tackle bagi mendapatkan jawapan 900. Jadi jawapannya tidak lain dan tidak bukan, kepada rumah ratus ini adik jumlahkan ketiga-tiga nombor tu menjadi 7. Kalau tadi menjadi 8, sekarang menjadi 7.
Kalau kita buat menjadi 8, dia tak menjadi sampai bila-bila pun. Jadi jumlahnya ialah 7. Jadi kalau 7, kita cuba ambil nombor 1 dan kita ambil nombor 2 dan kita ambil nombor 4. Jadi jumlahnya 7 pada rumah ratus. Seterusnya seperti tadi juga kita tackle masalah ataupun apa yang terdapat pada laju SAR iaitu unit, iaitu kita jumlahkan 3 nombor tu menjadi sifar. Mana-mana 3 nombor menjadi sifar. Contohnya ialah kalau kita letak 5 di sini, kita letak 6 di sini, dan 5, 6, 11 nak jadi sifar, kita letak 9 di sini. Jadi 5 tambah 6, 11, 9, 20 sifar. 20 itu sifar. Dan nombor 3 nombor yang baki lagi ni kita letak ikut suka kita randomly, insya-Allah akan dapat jawapannya secara otomatik. Jadi kita cek jawapan 5 tambah 6, 11, 20, 9, 12, 20, 3, 5, 9. Alhamdulillah dapat jawapan 900 dalam beberapa minit sahaja, insya-Allah. Ini berkat daripada kita berfikir secara kreatif. Kita tidak selalunya berfikir nak buat benda tu secara trial and error yang tidak bijaksana. Jadi inilah motif kita atau objektif kita mengajar matematik supaya kita berfikiran bijaksana menyelesaikan masalah-masalah dalam dunia ini, insya-Allah. Terima kasih. Okey, adik-adik yang disayangi sekalian, selamanya adik-adik berfikir tentang jumlah dalam ruang pengeluaran dengan jumlah dalam ruang baki itu semestinya sama. Jadi adik disuruh mencari where come the extra $1. Sebenarnya kita berfikir secara logiknya ialah kedua-dua jumlah dalam pengeluaran dan baki itu tidak semestinya sama. Kita boleh buktikan. Baik, buktinya ialah katakanlah pengeluaran itu RM30, RM10 yang pengeluaran, jadi baki ialah RM40. Seterusnya kita keluar lagi sebanyak RM15, baki RM25. Seterusnya keluar lagi RM5, baki RM20. Dan seterusnya kita withdraw sebanyak RM20 dan bakinya ialah RM0. Jadi apabila kita menjumlahkan dalam laju pengeluaran itu menjadi RM50 dan kita jumlahkan dalam laju baki itu RM85. Jadi perbezaannya ialah RM35. Jadi variasi. Manakala kita ubahkan nombor pengeluaran, dia boleh menjadi 1000 jenis variasi. Jadi kita jangan berfikir bahawa semestinya jumlah dalam pengeluaran sama dengan jumlah baki. Dia tertakluk pada variasi pengeluaran itu sebanyak mana. InsyaAllah. Terima kasih. Adik-adik dapat faham. Okey, adik-adik yang disayang sekalian, sekarang cikgu nak beri jawapan kepada item yang ke-15 ataupun item yang kelima dalam episod yang ketiga. Cikgu ulang lagi soalannya ialah apabila kita senaraikan satu nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 9. Jadi adik-adik akan mendapati satu benda yang luar biasa dalam siri nombor ini, iaitu di mana digit 8 itu missing, tidak ada digit 8. Jadi adakah cikgu sengaja pun tak sengaja. Jadi sebenarnya cikgu sengaja meniadakan nombor 8. Kalau nombor 8 wujud dalam siri ini, maka dia jadi kacau, tidak harmoni nombor ini. Jadi nombor 8 itu. Jadi katakanlah adik disuruh pilih sebarang nombor daripada 1 sampai 9, termasuklah nombor 8 sendiri yang tidak wujud dalam siri ini. Katakanlah adik ambil nombor 8, digit 8. Jadi nombor 8 tu cikgu suruh adik darabkan dengan 9. Nombor 8 darabkan dengan 9 dapat 72. Adik buat begitu ya. Dan nombor 72 tu adik terus darabkan dengan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 dan adik akan tengok nombor yang sangat luar biasa, yang istimewa bertuah akan muncul, insya-Allah. Iaitu nombor itu ialah digit 8 sebanyak 9 kali, berulang sebanyak 9 kali. Begitu jugalah kalau adik pilih nombor 5. Nombor 5 adik darabkan dengan 9 dulu jadi 45
Dan 45 tu adik darabkan dengan keseluruhan nombor ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 dan adik akan terkejut digit 5 akan muncul sebanyak 9 kali. Begitu dah dengan nombor-nombor lain. Jadi soalan cikgu ialah kalau adik-adik boleh extend lagi atau berbincang dengan cikgu adik-adik, pasal apakah nombor 8 tu sengaja ditiadakan? Dan mengapa dengan adanya nombor 8, dengan wujud nombor 8, dia akan mengacau harmoni nombor ini? Jadi itu kemudian nanti akan cikgu bincangkan dalam episod-episod yang akan datang. Jadi buat sementara ini, adik pilih satu nombor, darabkan dengan 9 dan teruskan jawabkan dengan nombor ni, dan adik akan dapati nombor yang adik pilih itu keluar sebanyak 9 kali. InsyaAllah. Magic kan? Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik yang disayang sekalian, alhamdulillahirabbilalamin. Okey, sampailah kita kepada penutupan bagi episod yang ketiga dan cikgu yakin dan percaya adik-adik begitu seronok dan berhibur dengan aktiviti-aktiviti yang terdapat dalam item-item ini, insya-Allah. Dan seterusnya cikgu sangat mengharapkan agar adik-adik dapat menjawab dengan cemerlangnya soalan-soalan yang cikgu kemukakan dan cuba adik bandingkan prestasi adik-adik, jawapan adik-adik dengan jawapan yang cikgu bekalkan kepada adik-adik, insya-Allah. Dan seterusnya adik-adik nantikan item-item dalam episod seterusnya yang lebih menarik dan menyeronokkan serta menghiburkan, insya-Allah. Antaranya sebagaimana masalah yang telah cikgu kemukakan menerusi episod yang ketiga sebelum ini, iaitu kita dapat mengetahui bilangan salaman yang berlaku kepada beberapa puluh orang, beberapa ratus orang, kepada perdagangan antarabangsa sebuah negara dan kepada berapa kebilangan pertandingan bola sepak bagi sebuah negara ataupun liga sebuah negara, insya-Allah. Seterusnya nantikan bersama cikgu dalam episod yang keempat dan seterusnya cikgu mengharapkan jangan lupa subscribe dan like YouTube dan Facebook Cikgu Omar, Maths Guru. Maths men are never so ingenious as when they are inventing and playing games. Alhamdulillah, insya-Allah. Terima kasih. Jumpa lagi.